Bab 74 yang berjubah. Wahai orang yang berselimut, bangunlah serta berilah peringatan dan amaran kepada umat manusia. Dan Tuhanmu, maka ucaplah dan ingatlah kebesarannya. Dan pakaianmu, maka hendaklah engkau bersihkan. Dan segala kejahatan, maka hendaklah engkau jauhi. Dan janganlah engkau memberi sesuatu dengan tujuan hendak mendapat lebih banyak daripadanya. Dan bagi menjalankan perintah Tuhanmu, maka hendaklah engkau bersabar terhadap tentangan musuh. Kerana apabila telah ditiup sangkakala, maka saat yang demikian adalah saat berlakunya hari yang sukar. Kepada orang-orang kafir, lagi tidak mudah mengelak azabnya. Jangan engkau bimbang wahai Muhammad peace be upon him, biarkanlah aku sahaja membalas orang yang menentangmu, yang aku ciptakan dia, dalam keadaan seorang diri, tidak berharta dan anak pinak. Dan aku jadikan baginya harta kekayaan yang banyak, serta anak pinak yang ramai, yang sentiasa ada di sisinya. Dan aku mudahkan baginya mendapat kekayaan dan kekuasaan dengan semudah-mudahnya. Kemudian dia ingin sangat supaya aku tambahi lagi. Tidak sekali-kali akan ditambahi. Kerana sesungguhnya dia menentang dengan degilnya akan ayat-ayat kami Al-Quran, yang disampaikan oleh Rasul kami. Aku akan menyeksanya, dengan azab yang memuncak beratnya. Kerana sesungguhnya dia telah memikirkan dan mereka-reka berbagai tuduhan terhadap Al-Quran. Maka binasalah dia hendaknya. Bagaimanakah dia berani mereka-reka yang demikian? Sekali lagi, binasalah dia hendaknya. Bagaimana dia berani mereka-reka tuduhan-tuduhan itu? Kemudian dia merenung dan memikirkan berkali-kali jalan-jalan mencaci Al-Quran, tetapi dia gagal. Setelah itu dia memasamkan mukanya serta dia bertambah masam berkerut. Kemudian dia berpaling dari kebenaran dan berlaku sombong angkuh. Serta dia berkata, Al-Quran ini tidak lain hanyalah sihir yang dituntut serta dipelajari dari ahli-ahlinya. Ini tidak lain hanyalah kata-kata rekaan manusia. Disebabkan kekufurannya itu, aku akan masukkan dia ke dalam neraka sakar. Dan apa jalannya engkau dapat mengetahui kedahsyatan neraka sakar itu? Ia membakar mangsanya dengan tidak meninggalkan sisa dan tidak membiarkannya binasa terus. Ia terus-menerus membakar kulit manusia. Pengawal dan penjaganya adalah 19 malaikat. Dan ketahuilah bahawa hikmat kami tidak menjadikan pengawal-pengawal neraka itu melainkan dari kalangan malaikat, kerana merekalah sekuat-kuat dan sebenar-benar makhluk yang menjalankan perintah kami, dan hikmat. Kami tidak menerangkan bilangan mereka melainkan dengan satu bilangan yang menyebabkan kesesatan dan kesengsaraan orang-orang kafir itu, supaya orang-orang yang diberi kitab, Yahudi dan Nasrani, boleh percaya dengan yakin akan kebenaran Al-Quran, dan supaya orang-orang yang beriman bertambah imannya dan juga supaya orang-orang yang diberi kitab dan orang-orang yang beriman itu tidak ragu-ragu tentang kebenaran keterangan itu, dan sebaliknya, supaya orang-orang munafik yang ada penyakit ragu-ragu dalam hatinya dan orang-orang kafir berkata, apakah yang dimaksudkan oleh Allah dengan menyebutkan bilangan ganjil ini?
Demikianlah Allah menyesatkan sesiapa yang dikehendakinya, menurut undang-undang peraturannya, dan memberi hidayat petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya, menurut undang-undang peraturannya, dan tiada yang mengetahui tentera Tuhanmu melainkan Dialah sahaja. Dan ingatlah, segala yang diterangkan berkenaan dengan neraka itu tidak lain hanyalah menjadi peringatan bagi manusia. Sebenarnya, demi bulan dan malam apabila ia balik melenyapkan diri, dan waktu subuh apabila ia terang benderang, sesungguhnya neraka Saka itu adalah salah satu malapetaka yang amat besar, yang menjadi amaran bagi umat manusia, iaitu, bagi sesiapa di antara kamu yang mahu maju dalam mengerjakan kebaikan atau yang mahu mundur daripada mengerjakannya. Tiap-tiap diri terikat tidak terlepas daripada balasan buruk bagi amal jahat yang dikerjakannya. Kecuali puak kanan. Mereka ditempatkan di dalam syurga yang penuh nikmat. Mereka bertanya-tanya tentang tempat tinggal orang-orang yang bersalah. Setelah melihat orang-orang yang bersalah itu, mereka berkata, apakah yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka Saka? Orang-orang yang bersalah itu menjawab, kami tidak termasuk dalam kumpulan orang-orang yang mengerjakan sembahyang. Dan kami tidak pernah memberi makan orang-orang miskin. Dan kami dahulu selalu mengambil bahagian memperkatakan perkara yang salah, bersama-sama orang-orang yang memperkatakannya. Dan kami sentiasa mendustakan hari pembalasan. Sehinggalah kami didatangi oleh perkara yang tetap diyakini. Maka tidak akan berguna kepada mereka sebarang syafaat pertolongan kalaulah ditakdirkan ada sesiapa yang boleh memberikan syafaat itu. Kalau demikianlah halnya orang-orang yang bersalah, maka mengapa mereka berpaling lari dari peringatan Al-Quran? Seolah-olah mereka sekawan keldai liar yang lari. Melarikan diri, ketakutan, dari singa. Mereka tidak merasa cukup dengan peringatan itu, bahkan tiap-tiap seorang di antaranya mahu supaya diberi kepadanya lembaran surat yang terbuka, yang diturunkan dari langit untuk dibaca oleh mereka sendiri. Sebenarnya, bukan kerana kemahuan mereka tidak berhasil, bahkan mereka tidak percaya dan tidak takut akan hari akhirat. Ketahuilah, sesungguhnya Al-Quran itu adalah satu peringatan yang sangat besar pengajarannya. Oleh itu sesiapa yang mahu beringat dapatlah dia mengambil peringatan daripadanya. Dan dalam pada itu, tiadalah mereka dapat beringat melainkan jika dikehendaki Allah. Dialah Tuhan yang berhak dipatuhi perintahnya dan Dialah jua yang berhak memberi keampunan kepada orang-orang yang beriman dan taat.